Em biết lặn không? I get it. Oh my god, I look clean. My hair looks so clean. Hello? Dekat lobi bawahnya dengan ambil gambar. Ha? Dah, dah. Dah, semua dah hantar dah. Nak ambil receipt kat mana? Okay. Dia tengah ambil gambar apa semua. Macam ni nak angkat phone. Aduh, kat link pula call. Ni dia buat live ni. Hai. Tengah buat ni. Betul kan sis? Dah live ni. Bukan je dah orang. Hai, hai, hai. Hai, hai. Hai saja. Mak. Nanti buat live lah. Ha? Nanti buat live lah. Ha? Live tu boleh letak link kan? Tak tahu boleh? Kita buat. Boleh, boleh. Cuba letak link YouTube tu. Macam mana? Buatkan lah. Kena end live dulu kan? Macam mana? Boleh kan? Boleh. Nanti tahu link mana letak? Link Mustafa Endor tu kan? Ha, betul. Dia kena end live dulu. End live dulu, tag dulu. Ni tak apa? Tak apa, ni biar dulu. Nanti dah masuk dalam kita buat lagi. Kita buat lagi sekali. Boleh? Boleh, boleh. Hai. Hai, assalamualaikum semua. Kejap lagi pukul 2 ataupun pukul 3. Lagi berapa minit lagi? Kita akan live. Awak pun buat kita live. Live. Hello. Kita live kita. Tengah buat rehearsal sekarang. Sibuk duduk depan kamu. Ada sikit sis, sorry. Sini. Hai semua. Hai semua. Assalamualaikum semua. Propa here. Propa here walaupun. Lila Singapura. Hi Lila. Apa tu? Dia tutup eh. Syamil nyakat. Apa komen tu? Mana saya? Tengah busy hari ni. Sibuk sangat. Tengah rehearsal. So pada siapa-siapa yang nak tengok, boleh pergi dekat YouTube channel, subscribe dekat sana, boleh tengok lagu Star Layla. Cuba sing sikit lagu Star Layla tu, Papa.
Kita sihat lah sis. Okay, nanti kita sambung lagi. Okay, bye. Dah, tutup. Bila nak balik SG? Comel tu. Aku tak reti live. I memang tak reti sis. I pakai public phone. Tengok tengok je. Saja layan-layan orang je. Hello, hello. Hai, hai, hai. Semua buat lah. Ha, lagi rehearsal. Lagi sekali rehearsal. Pergi ke depan. Tak apa. Kat sini okey dah. Di mana sebenarnya? Tak jelas. Kau ni pemalas. Kau berjalan jalan boleh tak? Ha, kau duduk di situ. Kena telefon tu. Tak apa. Tak apa. I duduk sebelah dia. Sama. Ambil gambar ke video? Nak ah. Aku cakap. Ini semua kru-kru. Sekarang meletup. Nampak? Kasut dia very the. Very the book. Sekarang lah pula dia. Sekarang lah pula. Dekat Reebok Mi Valley. Bulannya berpeluh juga mak. Kat mana ni? Sebentar lagi kita orang akan live. Boleh tengok PC. Macam choir ni kan? Choir lah. Interview kita punya pencipta lagu. Interview sikit. Oi, interview sikit. Live Ustaz Haji habis Hamidul. Yelah, kita perlukan royalty. So dengar banyaknya. Dia duit je. Dia duit. Jom. Okay, betul, tiga empat. Mana tu bagus?
Hello. Hi. Jumpa kita. Sibuk kat atas. Kita tutup dulu kan? Thank you, thank you, thank you. Tengah busy sekarang. Kita setelkan media dulu. Gelap kan, tak apa-apa kali. Ini sebab bangkit yang lelaki punya. Kan? Yang nak launching lagu baru Starwendo, lagu tema Starling lah. Tengah post sekejap lagi dengan kat YouTube you all. Thank you, thank you.